Korang mesti tak terfikir nak beli benda alah ni untuk kereta korang kan? Ini adalah Fobo Tire Lead. Benda ni function dia untuk checkkan tayar kau tu ada angin lagi ke ataupun kurang. Kalau kurang, dia akan bagi warning macam ni guys dekat phone korang. Dia pakai bluetooth je weh. Bocor ke kurang angin ke, apps ni terus bagi alert. So kau boleh settlekan sebelum tayar kau rosak ataupun tayar kau meletup tengah jalan. Weh, come on lah, zaman bila nak check tayar pressure picit-picit macam ni? Orang sekarang semua benda dah senang and mudah. Check dalam app Fobo je. Sekarang Fobo guna satu app ni je tau, Fobo TPMS. Dia boleh monitor korang punya motor, kereta, SUV, semua dalam satu app. Pasang dia pun simple je guys. Tak payah kau nak pergi bengkel pun. Buka penutup tayar, buka benda ni dulu untuk dia detect ke bateri, then pasang je sensor Fobo ni. Connect app, settle dalam 5 minit je. Bateri dia pun boleh tahan sampai setahun tu. Paling best satu app boleh monitor lebih daripada satu kereta. Sensor ni pun dia ada locking nut tau. So korang tak payahlah risau kalau sensor korang kena curi. Satu lagi weh, dia bukan macam sensor yang murah daripada China tu tau. Fobo ni kualiti dia lain macam punya power. Nak pula yang ni buatan tempatan tau. Kilang dia ada je kat Ipoh tu weh. Harta koma. Kalau nak dapatkan Fobo Tire Lead ni, check dekat bawah ni, okey? Ada diskaun yang diorang nak bagi. Okey lah. Bye bye.